Tak apalah, nanti nanti Zul boleh modif put on top. Biar Zul buat lah yang tu. Sebab bukan apa, kita takut nanti jatuh ke apa kan. Kita nak demo je. Masuk 10, keluar balik 5, masuk lagi 10, keluar balik 5. So now dia ikut lah. Kat sini dia semua dia beritahu dia tengah buat apa. Retaining, retaining deeper to zero state. Nanti dia akan beritahu, experiment end. So Zul tengok dia tu software tu. Apakah Zul nak save dia ni. Nak bawa ke komputer ni, kau tak ni senang. So you can save the result, kan? Sekejap benda ni automatically dia akan save dekat dalam dia punya body ni. So now you save dekat WhatsApp dan kanan. You save export. Ni export masuk dalam tandas you. You boleh buka kat PC you. Tapi before you buka tu, you kena install that software. Install dia senang je. You cucuk dia beritahu so ni dalam satu minit je. Install dia senang. Bagi Zoran lagi. Run lagi 1-2. Install pun dia ada ajar. Tak ada apa. You just alah, installnya biasa orang kerja Mimo kan. Alah, simple je. Cuma nanti bila nak buka file tu, dia nanti dia tak boleh buka tau. Kata-kata you cucuk your thumb drive. Buka, dia akan tanya you nak browse guna PDF ke what program, kalau tidak you tak boleh buka kan. So you kena cari program yang tulis format dia lah. Format dia, which is KSB Nima. Nanti KSB Nima, bila you klik KSB Nima, dia ada pula taduk situ browse experiment ke apa. Maksudnya you nak buka your result tadi with that program KSB Nima tu. So nanti dia akan keluar exactly macam apa yang ada dalamnya. Sekarang you tutup ni. Tutup